Hey, do you have papu? Papu kan gini? Hey, teh. Papu asli mama sanggara doli kali papu. Hey, itu mama asli nih. Papu nanti kali mana? Papu doli kali tuh? Mama, wajan. Ini buruk. Puna. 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 Hey, puna cedih bunyi. Lagi bukan, jelas. Cedih bunyi. Kita kau pulak kau lah, kita kagut pulak kondi. Doli doli kira doli doli, doli doli. Papu keli bawa doli doli. Ini mama bosi yang doli je. Ini mama kan doli kira. Papu keli bawa. Papu doli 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 doli. Apa kata? Papu. Dire dire. Ha, hasil smile. Apa doli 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 doli. Bangi buat dulu. Papu, papu, papu. Berapa? Baru. Papu ini nak dulu. Papu cari, papu cari. Papu kau nak kau luti. Ya, setiap mana bila sahaja. Atau? Oh, atau dah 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 dah. Tala. iPhone. तो कौन चढ़े के दिखलू ऊपर है? से से कौन बोलते? तो फिर देखिए। ओट्टा कौन ओट्टा? बोलो कौन है मंदिरो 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 तो सबु तो मंदिरो तो कुछ ठाकुर नमक दे नमक दे नमक दे ठीक है ठीक है पत्ता का है तो बंद ठाकुर दे नहीं ठाकुर नमक दे नमक दे नमक रचू ठीक मामा मामा कुछ है भी मामा है भी मामा है भी मामा है ठीक है यार Mama pakai dulu. Kain mama. Bodi. Kamu bodi mama. Bodi mama. Ida. Okey. Nato. Pulau ni. Pulau ni ya. Pulau pulau. Asli asli. Asli asli. Asli. Ye, hati lo kanan sih asli naya ladik. How how. How how. Dari dari. Ni, ini tu, ni tu, ni tu. Kulo tulu tulu, ujang kulo tak. Kulo cerita ni apa bu? Kulo. Apa kau? Kulo cerita ni apa bu? Nein, natürlich nicht.
Papu kan kerja, pula tu, cerai bulu, cerai na, naik cerai na, cerai na, papu pula cerai na, pula cerai nanti, pula kapur puja kerja nanti, kan cok, kan kerja, papu, pula kan kerja, mama udah dia. Mama, gula, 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 mama, gula
Oh, enggak gaya terus. Dori. Chalo. Hey, asu pula idea pula. Hey, ayo pula, ayo pula. Hey, idea, pakar. Pakar asu nu, pula. Acha. Hey, asu ni di bawah. Dede. Ale. Abu, pulau tolong ini. Papu. Mati kau di muncul deh. Mati papu. Je park la hangira pore ete pore bhidau jina na lekin park la go chatala bulal gore khala khala gore papu hai hai na di ta pata kata todu hai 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 chala paithya papu yade yade tada kadul tada tada babu tada kadul bhai Apa le? Hah? Kau kan juga. Ada? Aja ba. Apa aja ba? Orang lain. Orang lain. Orang lain. Orang lain. Mor. Ibu bulia. Hello.
Halo. Apa kai? Apa kai? Itu. Itu apa? Papa jalan, papa jalan. Bulia, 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 bulia. Itu mau naik ke pulau. Angkolan pulau naik ke. Angkolan ke pulau naik ke. Ini Angkolan Island, dua hari dari Island. Boleh, boleh, boleh. Boleh, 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 boleh. Boleh, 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 boleh. Boleh, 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 boleh. Pulau ni tu. Hei, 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 curo, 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 naik ke, curo, naik ke, pulau. Boleh, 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 boleh. Boleh, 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 boleh. Pula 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 pula. Nai kono. Nai. Ata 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 ata. Ata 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 ata. Kami dah tu. Papa mama pula ni deh. Ha pula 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 pula. Iya iya bye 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 lu bye. Ita. Apa yang pernah pulau ini, Papu? Apa yang pernah pulau-pulau ini? Apa yang pernah pulau-pulau ini, Papu? Pulau-pulau, pulau. Diri-diri, diri-diri. Pulau. Apa yang pernah? Apa yang pernah?